Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak kongsikan resepi yang ringkas, iaitu kuih lompang gula melaka. Mula-mula kita sediakan dulu 2 keping gula melaka dan juga setengah cawan gula. Okey, masak dulu gula melaka ni bersama dengan air. Tambahkan air lebih kurang 2 cawan. Okay, nak wangikan lagi air gula melaka ni, boleh tambahkan sehelai daun pandan. Masak air gula melaka ni dengan api yang sederhana besar. Sambil tu kita kacau lah supaya gula melaka tadi tu cepat larut. Okay, bila semuanya dah larut, boleh matikan api dan sejukkan seketika. Okay, sambil tunggu air gula melaka ni sejuk, kita sediakan dulu bahan-bahan yang seterusnya. Untuk kuih lompang ni, saya gunakan tepung beras yang cap 3 gajah irawan. Okay, sukat 1.5 cawan, masukkan ke dalam mangkuk. Perlahan-lahan tuangkan air gula melaka tadi. Okay, kalau boleh kita tapislah, takut ada benda asin yang terdapat dalam gula melaka. Masukkan sedikit garam. Dan nak bagi kuih lompang ni teksturnya dia jadi kenyal, boleh masukkan sedikit air kapur, lebih kurang 2 sudu besar. Okay, kita kacau semua bahan ni sehingga tepung tadi tu larut. Okay, ni dia adunan untuk kuih lompang. Kalau masih ada tepung yang berketul, okay, kita boleh tapiskan adunan. Masukkan ke dalam jug supaya senang untuk kita tuang ke dalam acuan lompang nanti. Okay, boleh tengok sini, masih ada lagi tepung yang berketul, so kita haluskan pakai sudu. Sebelum tuang adunan ni ke dalam acuan, pastikan kita kacau dulu supaya tak ada tepung yang masih termendap di bahagian bawah. Untuk acuan lompang ni, sapu dulu dengan sedikit minyak supaya bila kuih dah masak nanti tu, senang untuk kita cungkir keluar daripada acuan. Tuangkan adunan lebih kurang 3/4 penuh. Kalau nak jadi kuih yang besar, okay, kita tuang sehingga penuh acuan. Sementara tu, saya dah didihkan air dalam periuk pengukus sehingga mendidih dan kukus kuih ni lebih kurang 10 hingga 15 minit pakai api besar. Okay, bila dah masak tu, kita buka sekejap bagi permukaan atas tu kering. Kemudian bolehlah sejukkan dulu sebelum kita cungkir keluar daripada acuan. Ulang lagi langkah yang sama, so kita kukus sehinggalah adunan tadi tu habis dikukus. Sementara tunggu kuih tadi tu sejuk, kita sediakan kelapa parut. Kemudian campurkan dengan sedikit garam. Dan kalau nak kelapa parut ni tahan lama, dia tak mudah basi, boleh kukus dulu lebih kurang 5 minit. Okey, ni dia kuih lompang gula melaka tadi dah pun siap dikeluarkan daripada acuan. Saya nak cuba sikit. Okay, dia punya tekstur tu memang sangat lembut, kenyal dan rasa dia pun sangat sedap bila makan dengan kelapa parut tadi. Untuk resepi tadi tu dapatlah lebih kurang 23 biji kuih. Okey, itu saja perkongsian pada kali ini. Jumpa lagi. Bye.